welcome, Goddess. Very well. Let the echoes become your strength. Let me stand close. Now shut your eyes. You're back. Tak ada nak beli tu. Black rock. Itu kena update ni. Wait. Something else aku nak tu Beast Blood Pallet. Takde. I'm dead. Oh tak lah. Oh. I'm gonna turn on them. I get. I have money. Berapa? Farewell, good hunter. Doll. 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 Ada barang. That's way too high. Whatever. Lah,
Oh, kat mana? Oh, dah lost. Oh, not this one. Lambat lagi sepatutnya kita pergi. I'm supposed to go here. Ma? Bukan level. Di tempat. Now I'm here. I am not here. Salah. I think I'm here. Yep. Aku lawan boss lah ni. Baik, tak usah lagi. I'm actually here. Yep. So you're the actual one. Hold on. Oi. Wahoo. Hebat tak? Hebat tak? Kau tengok banyak damage aku buat tadi. Well, technically, I'm over leveled for that boss. I think lepas ni ada boss lagi. Aku nak clip dah.